Hai, selamat pagi. Assalamualaikum. Hari ini hari Selasa, 25 Mei 2021. Bersama lagi dengan Cikgu Syah dalam PDPR Bahasa Melayu tahun 1. Hari ini tajuk pembelajaran kita ialah jiran yang baik. Kemahiran yang akan murid-murid kuasai hari ini ialah kemahiran menulis. Standard pembelajaran pula 3.2.1 dalam kurungan 2 roman. Apakah objektif yang akan murid-murid capai hari ini? Hari ini, di akhir PDP ini murid dapat mengenal pasti frasa yang sesuai berdasarkan gambar dengan betul. Baiklah, murid-murid buka buku teks Bahasa Melayu, muka surat 29. Mari ikut Cikgu Syah, kita baca bersama-sama jiran yang baik. Keluarga Aileen dan keluarga Prema berjiran. Mereka selalu bantu-membantu. Sebelum pulang ke kampung, Ibu Aileen akan menyerahkan kunci rumah mereka kepada keluarga Prema. Keluarga Prema akan membantu mereka. Pertama, mari kita fahamkan apa yang ingin disampaikan dalam petikan ini. Berdasarkan tajuk, petikan ini menceritakan tentang jiran yang baik. Apakah yang dimaksudkan dengan jiran? Jiran ialah orang yang tinggal bersebelahan atau berhampiran dengan kita di kawasan perumahan. Baiklah, dalam cerita ini, terdapat dua buah keluarga yang berjiran, iaitu keluarga Aileen dan keluarga Prema. Jadi, keluarga ini sering tolong-menolong antara satu sama lain. Pada suatu hari, keluarga Ibu Aileen mahu pulang ke kampung. Jadi, Ibu Aileen serahkan kunci rumah kepada keluarga Prema. Jadi, keluarga Prema ni akan bantu keluarga Aileen. Apa pertolongan atau bantuan daripada keluarga Prema untuk keluarga Aileen? Lihat gambar di sebelah. Ada 5 gambar. Pertama, cuba lihat frasanya, serah kunci. Siapa yang serah kunci? Siapa yang menerima? Lihat gambar. Wanita yang berbaju hijau itu ialah Ibu Aileen. Menyerahkan kunci kepada wanita yang berbaju biru itu ialah Ibu Prema. Ada 4 lagi gambar yang tiada jawapan. Jawapannya perlulah diteka oleh murid. Jom kita lihat apakah tugasan kamu hari ini. Pertama, rujuk buku teks Bahasa Melayu, muka surat 29. Kedua, baca teks jiran yang baik. Ketiga, lihat gambar, teka frasa yang sesuai. Dan yang terakhir, jawab kuis mengenal pasti frasa yang sesuai berdasarkan gambar. Nanti Cikgu Syah akan bagi satu latihan dan dalam latihan itu akan ada 4 gambar. Jadi murid-murid pilih frasa yang sesuai, isikan pada ruangan yang disediakan. Itu sahaja pembelajaran kita hari ini. Bye. Assalamualaikum.